Program apa kayu? Program Pelancaran Sekolah Penyayang dan program Mentor-Mentee. Jom kita lihat. Menjauhi dadah, betul? Hai, tidak suka pergi sekolah. Okey, bagus, Tanya. Murid baik menjauhi web. Tak cikgu ni ada tak web? Okey, ada rokok dah web satu, Tanya. Lagi mendapat mentee pada hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa nanti pada masa yang telah ditetapkan bersama mentor dan bersama mentee masing-masing. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, ini saya melancarkan program Sekolah Penyayang dan Mentor-Mentee Peringkat Sekolah Skjb Baru. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah.